Terima kasih Puan Yang Dipetua, kerana bagi uh, mengizinkan uh, Bukit Mendira untuk mengambil bahagian dalam perbahasan ini. Jadi uh, saya juga ingin mengambil peluang ini untuk mengucapkan selamat menyambut perayaan di Pabali kepada warga Malaysia di Pabali Nal Vatikal. Puan Yang di izinkan saya bermula dengan sebuah kisah iaitu seorang si suami yang bersiap untuk ke tempat kerja memandu kereta MyV yang masih belum habis dibayar. Si isteri pula menyiapkan sarapan dan juga bekalan kepada anak-anak ke sekolah. Mereka tinggal di sebuah pangsa puri sederhana. Rumah kecil yang dibeli dengan pinjaman perumahan selama 30 tahun, separuh daripada gaji mereka habis untuk membayar ansuran itu. Suami bekerja di syarikat logistik kecil, isteri pula mengajar di prasekolah. Pendapatan mereka cukup-cukup makan. Tidak cukup miskin untuk layak bantuan tapi jau jau juga jauh daripada selesa. Setiap bulan ada sahaja yang terpaksa dikorbankan. Kadang-kadang simpanan, kadang-kadang impian. Apabila harga minyak naik, mereka rasa. Apabila kadar OPR meningkat, ansuran rumah turut naik. Dan bila anak meminta kasut baru untuk sekolah, mereka kadang-kadang pandang satu sama lain, senyum dan bertanya, bulan depan boleh tak? Puan yang dipertua, inilah wajah sebenar Malaysia. Realiti jutaan rakyat yang bekerja keras membayar cukai menjaga keluarga mengharap kestabilan dan berdoa agar bil esok tidak mematahkan semangat mereka. Belanjawan 2026 yang dibentangkan oleh Yang Amat Berhormat Tambun adalah untuk mereka. Bukan untuk headline di akhbar, bukan untuk populisme yang manis di bibir tetapi untuk rakyat yang membina negara ini. Belanjawan ini tidak berpura-pura bahawa Malaysia boleh berbelanja tanpa disiplin. Sebaliknya, ia menyeimbangkan belas insan dengan pendekatan berteraskan rakyat dan reformasi yang berani melakukan perkara sukar hari ini supaya esok negara teguh. Jadi izinkan saya menyentuh beberapa bidang kritikal di mana belanjawan ini amat mustahak dan di mana tugas kita sebagai ahli parlimen adalah untuk menambah baik. Puan Neri Petua, Belanjawan 2026 memperkenalkan Akta Kredit Pengguna yang telah lama dinantikan. Suatu reformasi bersejarah dan akhirnya mengawal selia pemberi pinjaman wang, syarikat kredit dan juga aplikasi pinjaman digital. Buat pertama kali, peminjam biasa dilindungi daripada caj melampau dan amalan pinjaman yang kabur. Ini keadilan yang tertangguh tetapi kini ditegakkan. Namun ada satu lagi jurang yang wajah kita akui, pinjaman perumahan, hutang terbesar bagi majoriti rakyat tidak termasuk dalam reformasi ini. Jadi hutang isi rumah Malaysia kini sekitar 84% daripada KDNK dan sebahagian besarnya daripada pinjaman perumahan. Pinjaman ini kekal di bawah rangka kawal selia lama yang kurang fleksibiliti untuk peminjam ketika kadar faedah meningkat. Kembali kepada pasangan tadi, ansuran rumah mereka naik RM300 ringgit sebulan akibat kenaikan OPR. Jadi bagi mereka hal ini akan menambahkan lagi tekanan dan juga memberi kesan terhadap pembelanjaan harian. Saya mengalu-alukan pengecualian duty stamp untuk pembeli rumah pertama dan jaminan pembiayaan bagi 80,000 pembeli baharu. Dasar-dasar ini memang berjiwa rakyat. Namun bagi jutaan yang sudah pun membayar ansuran, beban masih berat. Jadi soalannya, mengapa kita mereformasikan undang-undang pinjaman untuk peminjam kecil tetapi tidak untuk peminjam terbesar iaitu peminjam perumahan? Kita harus bekerjasama dengan bank, bukan bermusuh untuk membina kerangka yang lebih adil. Jadi, Puan Yang Pertua, dasar subsidi bersasar kerajaan ini adalah anjakan ekonomi yang berani dalam dekad ini. Kita akui akhirnya bahawa subsidi menyeluruh membazir berbilion ringgit dan juga menguntungkan golongan yang berada. Dengan sistem baru ini, kita dapat menjimatkan 15.5 bilion ringgit dan wang ini disalurkan kepada kesihatan, pendidikan dan bantuan langsung kepada golongan B40. Itu wajar dipuji tetapi kelas menengah M40 semakin menjadi kumpulan yang dilupakan. Mereka tak layak untuk sumbangan tunai rahmah. Mereka menanggung SST, kos pendidikan dan penjagaan. Namun jarang menerima sokongan langsung di bandar-bandar kos tinggi. Jadi isi rumah yang berpendapatan RM4000 ataupun RM8000 kadang-kadang sebulan ya, kadang-kadang cukup-cukup makan. Maka, sambil kita mempertahankan prinsip subsidi bersasar, reka bentuknya mesti per evolusi. Saya mengesah kerajaan menggunakan model data baharu bukan sekadar pendapatan tetapi komposisi isi rumah untuk menilai siapa yang benar-benar tertekan. Ya, golongan M40 tidak meminta belas. Mereka hanya mahu diakui. Mereka adalah tulang belakang ekonomi, pembayar cukai, peniaga kecil, guru, jururawat dan kesejahteraan mereka menentukan kestabilan negara. Jadi jangan biarkan golongan M40 yang bergerak keras ini dikenali sebagai the missing 40 dengan izin. Seterusnya puan yang dipetua, apabila kerajaan memperuntukkan 16.5 bilion ringgit kepada Kementerian Pendidikan Tinggi ini bukan tentang membina bangunan semata-mata tetapi tentang membina masa depan anak-anak Malaysia. Lebih 400 juta ringgit akan digunakan untuk menaik taraf makmal, bilik kuliah dan juga kemudahan universiti awam serta politeknik. Satu langkah yang penting tetapi kita mesti berfikir dengan jauh lagi. Kita perlu membina lebih banyak lagi universiti awam memperkukuhkan yang sedia ada dan juga memastikan bahawa setiap satunya mencapai piawaian antarabangsa. Ekses kepada pendidikan tinggi mesti berasaskan merit, usaha dan juga potensi, bukan kuota ataupun garis perbezaan. Realitinya, isu kekurangan tempat di universiti awam kini semakin kritikal. Menurut bahagian kemasukan pelajar IPTA pada tahun 2025, daripada serat, hampir 110000 pelajar STPDM yang layak hanya hampir 79000 yang ditawarkan tempat. Ini bermakna hampir 28% pelajar cemerlang tidak mendapat tempat bukan kerana gagal tetapi kerana capacity universiti terhad. Ambil contoh faculty prak ...perakaunan uh, uh, Universiti Melayu untuk tahun 2025. Terdapat sebanyak 2,291 pemohon yang layak. Termasuklah 1,127 pelajar dengan keputusan yang sempurna... ...tetapi hanya 85 tempat ditawarkan. Jadi cuba bayangkan pelajar dengan keputusan penuh sekalipun... ...hanya mempunyai 3 atau 8 peratus untuk diterima... Ini bukan soal merit. Ini soal ruang dan juga kapasiti. Jadi kajian oleh Architects of Diversity dengan izin turut mendapati bahawa isu sebenar dalam sistem UPU bukan kekurangan bakat tetapi kekurangan ruang. Jadi ramai pelajar yang menepati syarat merit disingkirkan hanya kerana universiti awam tidak cukup besar untuk menampung mereka. Jadi kita tidak boleh lagi membiarkan alasan Tempat tidak mencukupi menjadi penghalang masa depan anak muda kita. Jika kita benar-benar mahu melihat Malaysia maju dan juga you know, yang pentingnya kita perlu melabur dalam pembinaan universiti baru dan juga memperluaskan kampus sedia ada. Mesti inilah dikatakan mesti dijadikan salah satu agenda nasional. Dan pada masa yang sama, masa untuk memastikan bahawa setiap anak muda Malaysia yang layak tak kisahlah kaum ataupun latar belakang mendapat peluang untuk belajar dan yang pentingnya dapat menyumbang kepada tanah air. Setiap anak Malaysia, Melayu, Cina, India, Sarani, Kadazan, Iban, semua berhak mendapat peluang yang sama. Apabila mereka belajar bersama di bawah satu bumbung, mereka tidak sekadar menuntut ilmu, mereka membina perpaduan. Di dalam Dewan Kuliah itulah semangat sebenar Malaysia Madani dilahirkan. Namun Puan Nandi Petua, realiti ini apa hit? Lebih 2 juta rakyat Malaysia kini tinggal dan bekerja di luar negara. Ramai daripadanya profesional yang kita didik sejak kecil. Kita membina mereka negara lain yang menuai hasilnya. Lihat Singapura sebagai contoh. Setiap tahun, pelajar yang terbaik Malaysia ditawarkan tempat di universiti mereka dan diserap bekerja selepas menamatkan pengajian. Ha, jadi beginilah cara negara lain mengekalkan bakat yang lahir daripada sistem kita sendiri. Jadi boleh tak Menteri juga eh, menjelaskan apakah rancangan jangka panjang Kementerian Pendidikan Tinggi untuk membina universiti awam baru ataupun memperluaskan kampus sedia ada supaya alasan tidak tempat tidak mencukupi itu bagi pelajar cemerlang Malaysia tidak lagi digunakan. Jadi Puan di Petua, cabaran penentu dekat untuk penua, adalah penuaan penduduk. Kita tahu menjelang tahun 2030, seorang daripada enam rakyat Malaysia berumur lebih 60 tahun. Namun sistem kita masih muda ketika rakyat kita semakin tua. Jadi Belanjawan 2026 akhirnya mengiktiraf perubahan demografi ini. 1.26 bilion ringgit untuk bantuan warga emas dan 5 juta untuk melatih penjaga. Ia turut memperkenalkan uh, blueprint penuaan negara, tapi hakikatnya kita sebenarnya belum lagi bersedia. Kita belum membina pusat jagaan warga emas yang mencukupi. Rumah jagaan mampu milik ataupun pusat jagaan harian komuniti, keluarga khususnya yang bekerja memikul beban ini sendirian. Sistem kesihatan awam sudah dibebani penyakit kronik Berkaitan dengan penuaan, nama pembelanjaan bangunan kesihatan kekal mendatar Gallen Center for Health and Social Policy dengan izin menegaskan bahawa Belanjawan ini menyokong kebajikan warga emas tetapi belum membina ekosistem penjagaan Benar, bantuan tunai itu baik tapi infrastruktur penjagaan itu tidak kurang pentingnya kita wajar memperuntukkan dana khusus untuk membina sekurang-kurangnya satu fasiliti jagaan warga emas awam di setiap negeri tapi seelok-eloknya kalau boleh di setiap daerah dan juga memupuk kerjasama awam dan juga swasta bagi pembangunan kediaman assisted living dengan izin. Kita juga harus meneliti skim insuran penjagaan jangka panjang nasional. Rakyat menyumbang ketiga bekerja dan juga menerima pelindungan apabila bersara. Menjelang 2040, warga emas akan pecah 15% populasi. Jadi istilah Silver Tsunami dengan izin bukan hanya akan datang, ia sudah tiba. Jadi apapun ujian mana-mana kerajaan adalah bagaimana kita melayan yang paling rentan. Bukan hanya miskin tetapi juga yang berusia. Belanjawan 2026 menanam. ...benih penjagaan. Jadi pastikanlah benih itu membesar... ...menjadikan sistem yang setipal dengan jasa orang tua kita. Puan Nidhi Petua, setiap tahun kita sering ber bercakap tentang... ...reformasi, integriti dan juga ketelusan. Jadi tahun ini... ...kumpulan rentas parti parlimen Malaysia, uh, Matlamat Pembangunan... ...Lestari ataupun APPGM-SGG telah pun menerima peruntukan... ...sebanyak 15 juta. Namun... Semua 10 jawatan kuasa pilihan khas JKPK hanya diperuntukkan 5 juta secara keseluruhannya. 10 jawatan kuasa, satu dana kecil. Adakah ini adil? Jadi kita perlu ingat, JKPK ini bukan sekadar simbolik. JKPK ini adalah mata dan juga telinga parlimen. Meneliti dasar, memantau kementerian dan juga memastikan takbir urus yang telus. Dan inilah nadi kepada sistem semak dan imbang negara kita. Bila JKPK tidak diberi dana secukupnya, jadi suara parlimen turut dibisukan. Sebagai pengurusi APPGM Polisi Pelarian, saya sendiri melihat bagaimana kekanan kewangan juga mengekang kerja-kerja APPGM Polisi Kewangan. Kita tidak dapat menjalankan lawatan tapak, mengadakan libat urus bersama pihak-pihak kepentingan ataupun membangunkan dasar yang berasaskan bukti. Begitu juga dengan APPGM hak kanak-kanak yang dipengurusikan oleh Yang Berhormat Ampang terpaksa membatalkan lawatan kajian ke Bukit Bendera. Leiden, Boleh tanya University. sikit Bukit Bendera. Ya. Bukit Bendera. Saya dapat berlumat yang menyatakan bahawa Bukit Bendera ni tak bersetuju dengan pembinaan LRT di Pulau Pinang. Sebagaimana pematang pauh. Sebagaimana yang disebutkan oleh Ketua Pembangkang. Benar tak kenyataan ini yang menyatakan bahawa Bukit Bendera tak bersetuju dengan pembinaan LRT yang nilainya 17 bilion ringgit itu yang nak dibina di negeri Pulau Pinang. Minta pandangan atau respon daripada Bukit Bendera. Terima kasih speaker. Kalau kan saya tak pernah pun cakap keluarkan kenyataan seperti itu. Jadi memang tak itulah itulah uh, itulah satu uh, tuduhan uh, yang tak <laughs> Saya rasa itu adalah bukan uh, sesuatu yang di uh... <laughs> tidak dikatakan. Minta maaf. Terpotong sikit. Okey, minta maaf. Uh, balik kepada apa yang saya nak katakan. Um, uh, Okey, uh, balik kepada... Okey, di sini saya nak ingin menegaskan ya bahawa peruntukan 15 juta ni hanyalah untuk APPGM SGD, SDG dan ada lagi APB, 6 lagi APPGM yang tidak diberi peruntukan. Jadi adakah kerajaan bersedia untuk menilai semula dan juga menambah peruntukan untuk semua JKPK agar setiap jawatan kuasa dapat berfungsi dengan efektif? Saya harap jawapannya ya. Disebabkan kita benar-benar, kalaulah kita benar-benar percaya kepada reformasi institusi, maka institusi pertama yang mesti kita perkukuhkan adalah Dewan ini sendiri iaitu Parlimen Malaysia. Puan Yang di belanjawan ini membawa satu perkara penting iaitu harapan yang berhaluan jadi Bukit Bendera Berdiri sini menyokong penuh belanjawan 2026 demi Malaysia demi rakyat demi madani terima kasih terima kasih Yang Berhormat Bukit Bendera saya jemput yang...